Jadi kalau kita kata Komunikasi tidak semestinya bercakap Kadang-kadang tepuk belakang je Okay, good boy, good girl Itu pun sudah satu komunikasi motivasi yang sangat hebat Tapi bercakap adalah yang paling hebat Kadang-kadang anak balik sekolah Mak ayah buat tak tahu je Tak tahu nak cakap apa Kadang-kadang ayah balik kerja Anak tengok je Sebab anak tak tahu nak cakap apa Kadang-kadang nak tegur salah Tak tegur salah maka apa yang apa puncanya kerana anak tidak pernah disantuni semasa keluar dan balik anak tidak pernah disantuni ketika bangun tidur anak tidak pernah disantuni ketika di meja makan anak tidak pernah disantuni ketika anak sudah belajar pakai baju anak belajar pakai baju mesti bajunya banyak salah ataupun terbalik ke butang salah pasang ke dan sebagainya maka kadang-kadang disebabkan satu kali anak belajar pasang butang butangnya salah Mak marah sampai akhirnya anak sangat rasa tersinggung dan terhina akhirnya dia hilang keyakinan diri. Maka sekali lagi mari kita sama-sama kembalikan. Kembalikan. Okay? <tuh> kembalikan kasih sayang keluarga dengan banyak bergurau dengan banyak menegur menegur dalam bentuk kasih sayang bukan menegur dalam bentuk perlekehkan bukan menegur dalam bentuk melukakan jangan menegur bentuk mengkinakan jangan menegur dalam bentuk yang tidak di, tidak gembir. Okey. Okey, sebab itu kita kata katalah tuan-tuan dah makan ke belum? cara anak kita jawab akan ditentukan oleh cara kita bertanya. Dah makan belum? Dah. Okey, anak mak dah makan ke belum? Dah. Kalau belum, belum. Nampak tak? Cara kita melihatnya, cara kita menatap wajahnya, adakah menatapnya dengan paksaan atau menatapnya untuk nak tahu atau menatapnya dalam tuduhan atau menatapnya dalam bentuk penghinaan. Sebab itu tengok mata. Mata ni saja boleh bagi macam-macam kesan. Ada kesan takut, ada kesan gembira, ada kesan sakit hati, ada kesan benci, ada kesan tak puas hati. Ha, ini kekuatan-kekuatan. Sebab itu tengok anak, tengok dengan cinta. Tengok dengan kasih sayang. Sebab itu kita Allah Allah pesan apa? Tidak ada hadiah terbaik daripada ibu bapa kepada anak-anaknya selain akhlak dan budi pekerti yang baik dan cinta yang sangat-sangat tulus. Kemudian bila kita kata bercakap, bercakaplah untuk membahagiakan. Bukan bercakap untuk melukakan. Apa yang terjadi? Mak kita jadi jadi polis, jadi tentera, ayah kita jadi jaga. Semua melihat kecacatan. Semua melihat keburukan. Tidak pernah mention tidak, ataupun daripada kita kata kajian menunjukkan kalau 200 kali teguran hanya baru sekali pujian. Bermakna kita katakan pujian sangatlah sedikit. Bila anak sedikit pujian, maka mukanya keras. Bila anak susah sikit disentuh, maka anak tak suka duduk sebelah kita. Bila anak tak suka disentuh, jarang disentuh, anak tak nak pegang tangan kita kalau berjalan. Anak akan memilih duduk jauh-jauh dari kita ataupun kita katakan kalau dia ada jumpa kawan dia, dia akan terus tinggalkan kita. Ini menunjukkan anak tidak ikut kita dengan rasa bahagia. Anak tidak ikut kita dengan penuh cinta. Sebab itu kita katakan cara suami isteri berjalan. Cara suami isteri berjalan. Pasangan yang baru nikah, caranya jalannya lain. Pegangnya lain, sentuhnya lain. Masa bercinta lagi lain. Masa anak satu, anak dua lain. Tapi setelah usia panjang, jalannya lagi lain. Ha, maka kita katakan, kalau boleh kekalkanlah rasa mesra kerana... Kita kata komunikasi boleh dalam bentuk perkataan, boleh dalam bentuk perhatian, boleh dalam bentuk angguk-angguk. Ya, -angguk okey, okey. Ya. Yeah. Oh, iya yeah, ke? boleh juga dalam bentuk jelingan jelingan manja kita kata boleh dalam bentuk tatapan kita tatap wajah anak kita ya Allah cantiknya anak ibu handsomenya anak ayah dan kita boleh juga beri sentuhan-sentuhan sama -sentuhan. ada sentuhan di bahunya tepuk belakangnya dan pelukan-pelukan yang paling sesuai Paling-paling sesuai Kerana pelukan itu adalah hadiah teragung dari Allah Melalui Rasulullah dan Jibril Jibril berjumpa Rasulullah di Gua Hira Tidak memulakan dengan apa-apa kecuali dengan pelukan Bila Jibril memperkenalkan diri nak mengajar Rasulullah tentang ikra baca dengan nama Tuhanmu nabi kata aku tidak tahu membaca maka jibril peluk sekali peluk dua kali peluk tiga kali sehingga Rasulullah kata aku rasa tulang selangka aku ni dah berselisih kata Rasulullah bermakna apa sangat erat kelukkan Jibril kepada Rasulullah untuk mententeramkan Rasulullah sehingga Rasulullah dapat menghafal ayat yang ketengnya dimula dengan Iqra bismi rabbikal lazihullah. maka sekali lagi kepada guru kepada sahabat kepada amak kepada mak kepada nenek pada ayah siapa saja yang bersama dengan umi petang ini tolong belajar peluk anak untuk cucuk di dahinya supaya dia mudah sujud kepada Allah dan dia mudah taat kepada kita sebab itu kita katakan seorang suami yang biasa mengucup dahi isterinya, maka isterinya tidak akan ingkar perintah suami selagi perintah itu tidak melanggar perintah Allah. Maka banyakkanlah pelukan, banyakkanlah dakapan. Ini juga kita katakan komunikasi, bukan lisan. Komunikasi yang sangat-sangat diharapkan. Perkataannya sikit tapi rasanya panjang. Juga panggilan-panggilan panggilan sayang ke panggilan manja ke perkataan-perkataan anak mak aja Allah buat runtuh jiwa anak-anak kesian mak anak mak ni buat mak ni begini ya ya Allah mana anak mak ni ha bila anak mak itu dia rasa dia rasa dimiliki dia merasa dimiliki okey sebab kita kata kebanyakan anak tidak merasa dimiliki kata-kata unwanted okey atau kata kata macam semalam tapi tadi isteri kata apa dia duduk rumah mertua tapi dia kata saya rasa unwanted di rumah mak mentua saya kerana apa mak mentuanya sangat pendiam dan tidak banyak cakap akhirnya dia tak tahu dia nak bersembang macam mana okey pendiam sangat pun menyulitkan diam sangat pun menyulitkan Okey, sebab itu ada masanya diam-diam, tapi jangan terlalu diam. Suami yang balik rumah pendiam, dia jadi batu ninsan tidak akan ada kemesraan yang wujud hanya dengan diam. Okey. Ketiga kita kata <coughs> berusaha untuk bina buat aktiviti-aktiviti yang boleh dikendalikan bersama. Yang boleh dibuat bersama. Bekelahlah bersama kalau kita kata berkreasi buatlah aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan oleh ramai orang katalah pengalaman umi kita kata kalau kita kata bagi berkilah pastikanlah ada pilihan makanan untuk anak untuk ayah supaya mereka merasa diraikan buatlah aktiviti yang boleh ramai masuk kalau kita kata kalau indoor game tu so kita buat dam tu mungkin boleh main berdua boleh main berempat ataupun buatlah aktiviti-aktiviti yang semua orang boleh masuk campur semua orang boleh terlibat okey kerana ke ke sehari ini anak-anak yang tidak diasuh untuk bekerjasama dengan ahli keluarga sudah mabuk dengan iPad dan iPod dia tidak mampu untuk bekerjasama dengan siapa-siapa dia tidak akan mampu untuk berdikari kita suruh buat kerja mudah pun dia akan kata susah kerana fokusnya sudah hilang kerana fokusnya sudah banyak kepada iPad yang dia ada sebab itu sekali lagi untuk mendapat kerjasama dari anak-anak sangatlah sulit sekarang Okay. sebab itu mak ayah tolong korbankan sikit waktu tolong korbankan sikit ruang untuk berbual dan bercerita dengan anak-anak sebab itu balik kalau kembali rumah sama-sama simpan iPad sama-sama simpan handphone supaya kita tidak dicuri masanya oleh handphone kalau ayah balik hanya hanya dengan handphone balik yang tidak ada maknanya anak tidak akan anak tidak akan hormat dengan ayah yang baliknya hanya dengan handphone di mana-mananya pun dengan handphone Okay, ingat ayah akan hilang cinta anak Allah ayah akan hilang sayang anak kerana ayah sangat sayang dengan handphonenya. Ketiga kita kata bersikap jujur dengan anak-anak dan suami dan isteri. Jujur sekarang ini sudah sangat mahal harganya. Kita sudah tidak dapat menilai yang mana jujur sebenarnya dan yang mana jujur pura-pura. Okay. Ah sebab itu kekuatan yang nak dibangun ialah bagaimana agaknya kita nak membangun. Kita nak membina, kita nak menunjukkan muka jujur ni. Jujur wajahnya, jujur percakapannya, jujur perlakuannya. ini yang hari ini sudah jujur sudah dianggap barang murah, tak payah jujur sangat. Tak payah lurus sangat. Okey, kalau jujur-jujur sangat bila nak untung? Kalau berniaga kalau jujur sangat memang tak untung Memang tak kaya Jangan Jangan guna istilah itu Kerana jujur itu modal pertama Untuk jadi pengikut Rasulullah Siapa yang hidup tidak jujur Masih senang dengan tidak jujur Nanti tidak diakui umat oleh Rasulullah kerana kamu tidak ikut perangai aku Aku orang yang paling jujur Aku orang yang paling benar Hati-hati dong Kalau kita tidak dilihat oleh siapa-siapa Tidak diketahui oleh siapa-siapa Yang kita tidak jujur Tapi malaikat yang menjaga kita Sama ada kita dijaga malaikat Atau kita dijaga okay? Kita dijaga iblis Kalau kita dijaga iblis Maknanya apa? Kita dijaga iblis Bermakna kita sedang dihayun Untuk melakukan kesilapan